Baik, untuk laporan cuaca semasa di seluruh negara, langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawai Nur Syazlinda Muhammad Hanif. Linda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan memberi penumpuan kepada amaran yang sedang berkuat kuasa, iaitu amaran angin kencang dan juga laut bergelora bagi kategori pertama dan juga kedua, melibatkan kawasan perkapalan Selat Melaka Utara dan juga Phuket. Amaran ini berkuat kuasa bermula daripada 12 sehingga 16 Mei 2022. Harus diingatkan bahawa keadaan ini amatlah berbahaya bagi kesemua aktiviti laut, terutamanya bot berkecil, feri dan juga aktiviti perikanan. Seterusnya, kita lihat pada paparan yang telah dikeluarkan oleh Met Malaysia berkenaan dengan permulaan monsun barat daya yang dijangka bermula daripada 14 Mei sehingga September 2022. Kawasan-kawasan pantai di barat semenanjung dan juga barat Sabah berpotensi untuk hujan dan ribut petir pada awal pagi. Namun yang demikian, kebanyakan kawasan akan mengalami kadar taburan hujan yang lebih rendah. Oleh itu, orang ramai dinasihatkan untuk minum air secukupnya dan elakkan pembakaran terbuka. Baiklah, kita tengok pula kepada paparan gema radar pada ketika ini. Kelihatan keadaan hujan di hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia. Dan keadaan hujan ini boleh dijangka akan berlarutan sehingga ke lewat petang nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak pula pada ketika ini, kelihatan hujan sedang berlaku melibatkan kawasan di sekitar pantai barat dan juga sandakan negeri Sabah. Manakala bagi negeri Sarawak pula, hujan lebih tertumpu di bahagian Sibu dan juga Kuching. Justru itu, orang awam dinasihatkan untuk sentiasa berhati-hati berikutan dengan aktiviti hujan dan ribut petir ini boleh mendatangkan keadaan angin yang kencang, banjir kilat serta kerosakan kepada struktur bangunan yang tidak kukuh. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Untuk informasi semasa, sila layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun boleh terus ke laman media sosial rasmi jabatan. Sekian sahaja dari saya, Linda Hanif. Assalamualaikum dan salam sejahtera.